yang uh, masih lagi membelenggu parti keadilan ni adalah isu yang melibatkan uh, serangan terhadap kenyataan-kenyataan uh, ataupun hujah-hujah uh, ataupun masih lagi mengungkit ya uh, terhadap uh, Rafizi labli ya yang mana orang tu dah kalah dah pun. Jadi saya harap move on lah kan. Apa yang saya dengar uh, banyak ritihan-ritihan daripada kawan-kawan adakah perkara ini betul atau tidak tetapi saya ni pun macam orang lain juga. Banyak grup-grup banyak yang mm, uh, letak saya join untuk grup mereka dan sebagainya. Jadi uh, mereka kata Jkom lah, Skom lah, apa lagi? Komkom uh, -kom lah semuanya. Uh, mana yang bersa uh, mana yang bersangkutan dengan geng-geng uh, damai uh, yang mana kita tengok TikTokers TikTokers Youtuber-youtuber, blogger-blogger Yang kepada PH Kan, kepada Parti Keadilan Asyik nak hantam Rafizi ni kenapa? Sepatutnya sekarang ini Kata move on Tengoklah Sekarang ini kerajaan Pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim Diserang hebat Diserang oleh Tun Dr. Mahdi Muhammad Isu Yusuf Rauter Isu mahkamah dan sebagainya. Kamu orang jawablah isu ni. Janganlah duduk mencari modal untuk menyerang Rafizi, ya. Modal kamu orang sekarang dah ada, tahu. Modal kamu orang sekarang cari hujah. Jawab. Pembangkang di luar sana. Jawab kenyataan-kenyataan pembangkang di dalam harakah itu. Itu yang perlu dijawab. Janganlah cari view untuk cerita tentang Rafizi, ya. Rafizi ni memang dah glamour. Kamu orang pergi cari view dengan Rafizi. Saya nak beritahu begini. Ada satu perkara yang saya lihat di sini. Medan politik kita ni sebagai parti politik, terutamanya mereka-mereka yang dok menunjukkan kehebatan menjadi Jekom lah, Skom lah, YouTuber lah, TikTokers lah. Medan politik kita hari ini, kalau kamu orang sebagai pemimpin, kalau kamu orang sebagai orang kata tiktokers yang ke arah parti keadilan ni kamu orang kena macam ni lah medan kita punya peperangan dia medan untuk kita nak melawan ni adalah pembangkang bukan Rafizi Rafizi itu hanya satu kerusi kamu orang nak ambil kerusi itulah kamu orang nak suruh orang lain ganti Rafizi lah silakan tapi dia hanya ada satu kerusi yang kamu nak serang sekarang ni... Rafizi satu orang tu pun dia satu orang je. Sosok Rafizi satu orang... Dan juga kerusi dia tu satu orang. Kerusi yang kita perlu menang... Seperti mana yang dikatakan oleh Rabanan... Seperti mana yang dikatakan oleh MB Selangor... Itulah dia kerusi yang kita nak. 50 ke 80 kerusi tu... Macam mana kita nak cari... Dengan melawan hujah-hujah pembangkang. Medan politik kita adalah menang kursi. Berapa banyak kursi DUN Parti Keadilan perlu menang? Berapa banyak kursi parlimen perlu kita menang? Bagaimana nak menang kursi itu? Kalau hujah-hujah di luar sana, kita tak jawab dengan sempurna di medan dia melalui media-media sosial ni. Saya buka Facebook hari ini, saya tengok geng-geng TikTokers yang konon-konon ada sebahagian dulu pernah saya angkat. Duk belagak sekarang ni, duk menjadi macam hero. Kita ni tanpa rakyat, tanpa penyokong dekat luar, kamu nak melawan dengan penyokong-penyokong Rafizi, tak ada gunanya. Kita duduk dalam satu parti. Kamu orang berhenti kerana kamu dah menang. Kamu dah menang, kamu move on. Biarkan kalau penyokong Rafizi masih meroyan, kamu orang biarlah. Namanya orang kecewa. Namanya orang sakit hati. Jadi, biarkan penyokong Rafizi dengan cara mereka. Kamu orang tak perlu menjawab dengan Penyokong Rafizi ni Kamu perlu menjawab Apa yang berlaku dekat luar Apa yang berlaku dekat luar Sekarang ni serangan kepada Perdana Menteri Serangan kepada Nurul Izzah Serangan kepada Menteri-Menteri Serangan kepada Kerajaan Ini tugas kamu orang Ini tugas yang perlu kita jawab Ni nak menyerang Rafizi setiap hari Tak ada gunanya Saya tengok ini kerja yang kamu orang buat TikTokers-tiktokers kita yang ada sekarang ni Manfaat dekat mana punya tu? PRN Sabah ni nak dekat dah. Bulan 10 ni. Oktober. Fokus dekat sana. Ha. Jangan ya. jadi tiktokers yang hanya tahu negeri kamu dekat Semenanjung sana saja. Saya tahu tiktokers-tiktokers yang ada ni semuanya datang daripada Semenanjung. Tak tahu macam mana medan dia nak sebut tentang PRN Sabah ni. Sebab tu dia cari modal politik, cari modal yang paling murah, seorang balik revisi. Bodoh. Sebab itu nak jadi pengulas politik, kena belajar sejarah politik. Kena tahu politik Semenanjung, kena tahu politik Sarawak, kena tahu politik Sabah. Sekarang ni nak ulas politik Sabah pun tak tahu. Geng-geng tiktokers yang duk buat pagi, siang, malam buat kerja. Duk ulas politik konon-kononnya. Pergi cerita tentang parti politik yang ada dekat Sabah tu. Ha. Habuk pun kamu orang tak tahu tau. Ni masalah dia. Sebab itu saya dah cakap daripada awal dulu. Sebahagian daripada Jekom, Sekom lah, Kom-Kom-Kom lah semuanya ni kena ambil sebahagian daripada Sabah dan Sarawak supaya dia tahu medan politik. Satu lagi, dia boleh mengajar tiktokers-tiktokers, blogger-blogger yang ada dekat Semenanjung itu. Macam mana medan politik di Sabah dan Sarawak ni kerana mereka ni masih baru. Tak faham pun. Cuma nak glamour dalam media sosial ni tak ada gunanya. Sebab itu sebelum nak pergi politik ni kena tahu Banyak perkara Ini yang saya selalu tekankan ha. Nah. Ini Anwar Ibrahim Kena serang setiap hari Saya tengok aja saya perhati je Tapi saya tengok buka aja Facebook Saya tengok hmm, serang Rafizi lagi Buka aja Facebook serang Rafizi lagi Lagi tadi Saya awal-awal lah sebelum kawan-kawan mesej saya apa semua saya tengok juga support PM keluar satu kenyataan. Tak tahulah berlawak ke, kenyataan betul ke. Daripada Samsul Iskandar. Pemimpin siaran. Pemimpin sinaran. Pemimpin sialan. Apa kita nak cerita tentang perkara macam ini? Tak tahulah kalau ini yang support PM Dato' Sri Samsul tak bergurau. Tapi rakyat akan ketawa dengan kita tau ketawa dengan kamu dengan support PM pun orang ketawa saya tengok banyak orang kata Kamulah yang sialan orang akan cakap lah bukan saya cakap kita cermin diri kita dulu jadi benda-benda inilah saya bukan suka nak menghentam parti tapi pemimpin siaran siaran ok pemimpin sinaran sekarang ni macam mana kita nak jadikan pemimpin sinaran tu yang Datuk Datuk Seri Samsul nak cakap. Macam mana? Ha. Pemimpin sinaran kita buang, pemimpin sinaran kita singkir. Ha. Nik Nazmi itu tak cukup sinar. Kalau kita nak cerita balik kepada cerita dia. Rafizi Lamli itu tak cukup bersinar. Adakah mereka ini pemimpin sialan dalam parti? Macam mana pemimpin yang kita nak tengok? Pemimpin sinaran bawa Tengku Zabrul masuk dalam parti? Itu sinaran lah kan? Jadi Kadang-kadang mereka dah mempunyai pengaruh dekat atas Dah jadi VIP dekat atas Bercakap bukan semuanya betul pun Jadi benda-benda ni lah Saya tak ada masalah apa pun Tapi saya nak beritahu benda-benda ini Supaya kita semua faham Medan pertempuran Parti Keadilan Rakyat adalah menang banyak kerusi dan kita perlu menangkis serangan-serangan yang ada kepada parti. Bukan kita nak keluar lagi kenyataan-kenyataan yang pada saya kontroversi. Yang akhirnya mengundang perbalahan di antara kita, penyokong-penyokong yang ada dan akhirnya kita akan terkapai-kapai kehilangan banyak kerusi. Jangan kita syok sendiri. Semalam saya cakap, jangan kita ni syok sendiri. Betul pemimpin datang dan pergi tapi kena ingat mandat adalah daripada rakyat. sedikit sebanyak kamu orang semua benci dengan Rafizi Ramli. Penyokong dia ramai. Penyokong Rafizi seluruh Malaysia ada. Di kalangan pengundi, atas pagar, di kalangan orang biasa, di kalangan parti, di kalangan pihak itu sendiri. Kita kena lihat. Dia memberi satu impak yang besar. Jangan kita sok sendiri. Nak membuktikan kita dah semakin hampir ni. PRN Sabah ni akan melihatkan daripada kamu orang bercakap tinggi, daripada kamu orang bercakap banyak, kita kena buktikan. PH dan juga Parti Keadilan perlu menang kerusi DUN Sabah. Ada sekurang-kurangnya kita menang banyak kerusi dan kemungkinan kalau betul kita betul-betul kuat, PH Sabah perlu menjadi kerajaan di Sabah. Itu kalau betul-betul lah. Kalau bercakap besar, cakap kita hebat, patutnya PH ni. PH yang akan menyatakan bahawa kami boleh menang banyak kursi kat Sabah ni dan kita perlu menjadi kerajaan kat Sabah. Ah, baru dia. Dan laksanakan bukti-bukti itu. Setelah itu, di Melaka lagi lepas ni. Di Melaka nanti saya nak tengok tiga perkara yang Sudpol PM ni cakap Saya nak dia buktikan dekat Melaka Saya akan tunggu ha, Pemimpin sinaran eh, Pemimpin siaran ha, Yang bersiar-siar lah Yang sial ni mungkin Siaran media dan sebagainya Mungkin itu juga dikatakan sebagai pemimpin siaran lah ha, Membuat siaran-siaran Youtube ke TikTok macam saya ni Mungkin ini pemimpin siaran lah kan ha, Yang kedua dia kata pemimpin sinaran ha, Yang ketiga pemimpin sialan Nah, jadi kita nak tengok nanti dekat PRN Melaka ni medan dia kita nak tengok pemimpin si, siaran pemimpin sinaran ataupun pemimpin sialan dekat Melaka tak lama lagi selepas daripada PRN Sabah kita akan move dekat PRN Melaka dan kita akan tengok ah, di situ mudah benda ni sebab itu nak keluar kenyataan pemimpin-pemimpin atas termasuk kita semua ni berhati-hati saya memang keras bercakap benda-benda ini supaya kita jangan terlalu angkuh. Jawatan yang ada, gaji yang banyak, duit yang banyak tidak menjamin politik kita sempurna di atas. Okey? Duit banyak, jawatan yang ada, pengaruh dan sebagainya tidak. Tidak menjaminkan. Yang menjaminkan kekuatan mana-mana parti, mana-mana ahli politik adalah pengundi. Rakyat di bawah. Kalau rakyat tolak kita, sebab mana kita pun tak ada gunanya. Duduk dalam politik ni itu nak jadi pemimpin menang, nak menjadi pemimpin politik menjadi ahli parlimen menjadi adun menang, menang kursi dun menang kursi ahli parlimen maka itulah dia. Dan untuk parti pula mana mana parti presiden parti mereka punya co business adalah menjadi perdana menteri. Kalau parti nasional, kalau parti lokal contohnya GPS, GRS ataupun parti-parti parti lain. Mereka ko bisnisnya adalah menjadi kerajaan negeri. Contohnya Sarawak, Premier Sarawak di Sabah, mereka perlu jadi Ketua Menteri. Itu di peringkat negeri. Jadi apa yang berlaku sekarang? Kita perlu itu. Ko bisnis itu. Dalam pimpinan politik itu, dalam parti politik itu. Jadi sekarang ini medan kita adalah mempertahankan parti, menjawab segala isu, menjawab tomahan-tomahan daripada luar. Harus berfakta dengan jelas. Kalau perlu bukti, tunjukkan bukti. Sekarang ini, apa berlaku? Sebab itu Rafizi cakap. Kita sekarang ini, Jekom ke, Youtuber kita ke, menunggu macam papan target. Kerana apa? Mereka nak buat konten. Orang yang buat konten ni, orang yang orang kata tak ada idea ni, jadi YouTuber yang ataupun jadi influencer yang bangang ni, dia tak pernah ada idea. Idea dia tak ada sebab apa? Dia 24 jam menghadap TikTok, 24 jam menghadap Facebook, 24 jam menghadap YouTube, menghadap media sosial. Idea dia tak ada. Apa idea yang dia ada? Bertahan. Bila kita bertahan, kita diserang. Kita ni tak boleh bertahan. Kita kena mencari masalah mereka. Sekarang ini kita sedang melakukan perkara ini dah 3 4 tahun. Sebab tu Rafizi cakap. Kedudukan kita sekarang ini kita punya media-media dan sebagainya bertahan. Menunggu serangan. Pas pergi serang kita. Bersatu serang kita. Macam-macam isu. Gerbang, gerbong, gerbang, gerbang. Kita menunggu. Menunggu isu itu. Walau on dia pula pergi hentam kita kan. Kita tak ada isu untuk mereka. Dulu bagaimana kita ada kekuatan. Rafizi Lamli. Dia pergi cari isu Najib. isu 1MDB. Dah banyak isu lah. Dia bongkar isu. Kita sekarang ni apa? Orang pergi bakar kelambu kita. Kita... Cari air, Cari ah, ini gas untuk pandam api tu. Kan? Tapi kita tak pernah pergi bakar kelambu dia. So dia duduk selesai lah. Nyamuk tak masuk. Lalat tak masuk. Serangga tak masuk. Tak kena gigit pun. Dia kata gatal pun. Kita sekarang ni yang gatal. Dah lah gatal dalam pemilihan parti. Kita gatal lagi kena serang dengan mereka. Ini masalah sekarang ni. Sebab itu buat media... Kena... Lihat konsep kita sendiri macam mana. Jangan macam orang Indonesia cakap lah. Jadi pengamal media abal-abal ni. Masalah lah. Abal-abal tau. Ha. Jadi ulasan-ulasan penting itu. Nak menjawab isu. Nak membuat isu. Sekarang banyak isu. Terutamanya Tiktokers, tiktokers, youtuber, influencer yang ada kat Senanjung tu. Kamu orang tiap-tiap hari buatlah konten kamu. Setengah jam, dua jam sudah cukup. Lepas tu keluarlah cari apa lagi masalah dia orang ni. Rongkai kan tiap hari. Jangan menunggu je. Ini 24 jam dekat tiktok sana. Jadi tiktokers apa? Lepas tu asyik buka berita. Asyik buka berita. Cari modal daripada berita. Sepatutnya pemberita ambil modal daripada kita. Kau tengok. Macam mana geng-geng PAS buat. Macam mana mereka buat serangan. Macam mana mereka bersatu untuk menyerang kerajaan. Mereka ada isu-isu yang mereka pushkan. Kita ni tak ada. Tak buat, tak kreatif. Ini yang berlaku sekarang. Saya perhati je dalam kita ni, macam ni. Lepas tu hujah-hujah dari pembangkang tak berani nak dengar. Apalagi kalau saya tengok tiktokers-tiktokers ni. Bila ada satu pembangkang naik... Sepuluh orang mereka serang pembangkang tu dengarlah hujah dia pandangan dia supaya kamu tahu dari situlah kita belajar ya kita shock sendiri sekarang ni kita ni dah terlalu shock sendiri kerajaan kita ni kerajaan campuran kerajaan bercampur dengan amno bersama sini dengan GPS rawak tarik sokongan mereka semua GPS kalau tarik sokongan Amno bersana Nasional kalau tarik sokongan. Masuk pas, masuk bersatu, jalan. Mereka boleh tubuh kerajaan tau. Dan jangan kata tidak. JRS Sabah dia akan ikut. JRS Sabah tu, kalau GPS, bersana Nasional tarik sokongan, JRS Sabah dia sokong, ikut sam, masuk. Tengangkang -tengang kita. Warisan yang ada dan walaupun 4-5 kursi itu, dia akan ikutlah. Sebab warisan tak jadi kerjaan dekat siapa. Ha. Jangan sok-sok kita sok-sok sendiri ni. Ha. Dah saya dah cakap, kerusi kita tu tak banyak. Ha. Untuk belagak sangat kita ni, parti DAP tu 40 kerusi. 40 kerusi parti dia, dia DAP tu. Kak perak ada buat kursi dah banyak. Ada kak selangor pun kursi dia ada. Kita tak pernah fikir. Parti kedelan tak pernah fikir nak jaga hati. Orang DAP juga. DAP tu komponen kita. Kekuatan kita ada pada DAP ni. Kerajaan negeri kita tu semua kekuatannya ada pada DAP. PH ni kuat disebabkan oleh DAP. Ada ahli parlimen dari Beras Rawak, ada ahli parlimen dari Beras Sabah. Di peringkat DUN dia pun dia bersama dengan kita, memang dia lah yang membantu kita. Asyik kita je nak menunjuk taring kita ni. Bina kekuatan dulu. Kekuatan kita ni belum betul-betul ada pada keadaan yang orang kata maksimum. Kita bukan macam barisan nasional dulu. Mereka ada kekuatan maksimum. Parti komponen kecil-kecil mereka ni setakat nak keluar, dia tendang aja. Kita sekarang ni, hmm. Kalau tak ada RUU yang telah buat parti, kita pun macam kerja tum dulu. Kutiplah mana-mana ahli -mana dari parlimen daripada luar yang nak masuk. Masih baik ada RUU yang telah buat parti. Ha. Hmm. Kalau tak ada pula, kita pun tak tahu. Kerajaan ni kekukuh macam ni ke atau tidak. Silap-silap, hmm, tergolek. Jadi itulah saya punya pesan kita ni kena lihat dan kita kena bergerak ke depan. Jangan nak kata move on, move on. Kepala otak penuh dengan dendam masih lagi terstuck dekat Rafizi. Patutnya kamu orang yang menyokong kepada geng damai, kamu orang yang menyokong kepada Nur Izzah itu hari, hari ini kamu orang yang bermain media-media sosial ni, termasuk mereka yang daripada atas sampai ke bawah ni, Hari inilah Kamu orang kena kuatkan Kena serang ni ya, Kalau kenyataan-kenyataan kontroversi tak habis-habis ha, Tak memberi manfaat PRU ke-16 ni lah Paling penting untuk mana-mana Parti politik Apalagi kita ni yang jadi kerajaan sekarang ni Perlu pertahankan kerajaan ni Itu sajalah ulasan saya Sekian terima kasih Assalamualaikum Thank you